Assalamualaikum, hai. Ha, korang, korang tengok tak Beast Team musim kelima, minggu kelima lepas tu. Fuh, diorang punya persembahan makin power weh. Orang kata level up lah. Ada tu yang dapat pujian melambung daripada para juri. Itu yang macam bila kau tengok tu, ui, teruja habis lah bila nak tunggu next peserta untuk buat persembahan kan. Tapi ada jugalah yang kena kritikan pedas kan. Macam biasalah, Ajay lah yang selalu bagi kritikan pedas tu kan. Ada peserta kena komen daripada Ajay, dia cakap persembahan paling tak best dalam banyak-banyak minggu daripada peserta tu. Ada juga yang kena katanya tak apa, tak ada emosi dalam nyanyian tu. Attitude tak ada dalam nyanyian tu. Agak kecewa lah bila dengar macam tu kan. Tapi kalau korang tengok Hundu, dia dapat pujian melambung daripada Ajay tu. Dia kata the best performance setakat ni lah dalam peserta untuk minggu ni punya persembahan. This is the best performance ever, ya? Yeah? Tapi Hundu ni memang best weh. Diorang ni sebenarnya peserta daripada Korea. Ui, diorang punya nyanyian memang terbaik lah malam tu. Lepas tu emosi diorang, tak payah cakap lah. Walaupun diorang nyanyi lagu Korea malam tu, memang korang boleh rasa weh. Memang emosi terbaik lah. Bila part harmoni tu, memang jadi, memang smooth kalau kau tengok harmoni diorang buat. Part last-last tu, diorang tukar lirik tu pada lirik bahasa Melayu. Memang dekat lah hati rakyat Malaysia kan dengan lagu bahasa Melayu. Lagi terasa weh nyanyian diorang. Itu yang buat lagi best persembahan diorang. Dan memang bagi aku, diorang layak lah dapat markah paling tinggi. Korang cepat-cepat langgan Astro. Korang boleh layan Beast Team musim kelima ni pada setiap hari Ahad pukul 9 malam di Astoria ataupun Astro Go. Tak perlu lagi lah nak tengok siaran haram ataupun sekadar tengok highlight je. Korang boleh tengok dengan smooth je walaupun time hujan dengan Astro Baharu Ultra Box dia tu. Memang best weh. Terbaik lah kan. Okeylah. Assalamualaikum.